Cakap, cakap. Mai telefon berkhidmat, kita ke negeri kita. Mai telefon diambat, makan nasi kawal. Naik kapal terbang, turun kepala bakar. Makan tusa dimau, kami banyak berat. Ikut lepu raya, terus ke kayu. Kita menunggu menerang muka lamai kedah. Tinggallah kebukan habis. Minum ini tahan lupa. Makan kebukan habis. Ayah gaman muka naik teri. Kejap sudah lama tu, terlalu telah duduk. Sebab aku belum ada selalu. Tengok kanan kiri, pembangunan terbangun. Ada mesin pagi, ada kelam besi. That's the end of My Cik Cik My Cik My. Lagu Negeri Kedah dipersembahkan oleh Nasir Harif aka Nasir Caca. Iowa Central version. The next recording will come soon. Kita membuatkan apa dia? Saya tangan kem dekat pun. Okay, kita telah melihat persembahan Nasir Harif aka Nasir Caca dengan lagu My Cik Cik My Cik My. Percubaan pertama di Concord, Kuala Lumpur, Melting Pot. Kita tanya sekarang dia tentang persembahan dia tadi. Tadi Cik Nasir persembahan tu ada latihan dia dibuat? Sebenarnya lagu tu saya dapat ilham di semasa menonton bola di Stadium Darul Aman. Jadi maka lalu secara spontan saya pun berminat dengan lagu ni. Merupakan lagu-lagu rakyat. Kita mesti mengamalkan lagu-lagu rakyat. Okey, Kedah. Jadi apabila diminta saya menyampaikan lagu ni, kiranya saya tak bersedia sebenarnya. Tapi kan spontan saja. Jadi selepas ni kita akan mengadakan shooting yang lebih formal di studio Iowa Central Production di Pelangi. Kita harap Saudara Nasir akan membuat latihan supaya shooting lagu My Cik Cik My Cik My berjalan lancar. Bilakah itu akan dijalankan shooting? Oleh kerana bukan ramai untuk carta lagu-lagu tempatan, saya dipahamkan bahawa saya mendapat sambutan terutamanya di YouTube. Dia akan mengalahkan lagu apa Ganyang, Opa Ganyang. Opa Ganyang. Opa Ganyang. Jadi terbenaran saya sudilah untuk membuat di atas kata permintaan rakan-rakan Ayoba. Okey, jadi tunggu persembahan Nasi Caca. Iowa Central Production mempersembahkan Joget Iowa untuk peringatan kepada para sahabat. Kawan lama, kau tu sekolah.
Mangsa-mangsa